Penondong air. Dia kalau belah buat tempat rumah tapi tahan. Mati kucing ah. Mati rimau. Rimau kena makan dengan rimau. Takkan kita nak belah dia. Ada Tarzan nak sini. Batin kampung ni. Dulu ini kan. Ada Amijan tu dia suka cari barau. Kita ni dah sampai Kalimantan ni. Dia kat dalam daun. Ni kat sini depan. Ikan ke?